Dari sekian banyak nih, dibabat habis nih oleh Malaysia. Gila sih ya, 28 million nih. Thailand 21, Indonesia 10 je. Nak gimana? Aduh, gila, disapu bersih di tahun 2025 ini. Keren sih ya. Hey, hello guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya guys. Apa kabar cuy? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, ini ada requestan daripada teman-teman semuanya ya, yang cukup menarik nih, yang dimana orang Malaysia pasti bangga guys ya, sebab ramai nih komenan di sini itu menyatakan bahagia, bangga jika ke Malaysia guys ya. Nih contohnya nih, aku tak akan pernah melupakan pertama kali aku datang ke Malaysia. Banyak makanan enak, ramah, damai, selamat Malaysia. Salam dari Baling, Jerman. Gila, Berlin ini ya, Berlin, Jerman. Gila nggak tuh? Jauh bro, Jerman bro. Jadi ini mendunia banget guys ya. Jadi seperti apa videonya, kita akan sama-sama simak ya. Tonton awal sampai habis sebab ini ada 7 kalau tak silap aku guys ya. Link ada di deskripsi untuk kalian yang mau nonton videonya langsung. Ras Daniel. Tak perlu beli masa lagi, kita play guys. 7 negara Asia Tenggara paling ramai Indonesia pelancong. nomor berapa cuy ya? Asia Tenggara ialah satu kawasan yang pelik, kecil di peta, tapi jumlah pelancong yang masuk setiap tahun kadang-kadang boleh kalahkan negara gergasi dunia. Setiap negara ada reputasi berbeza. Ada pelancong datang sebab makanan, ada yang sebab nightlife, ada yang sebab pantai dan ada yang cuma sebab tiket murah. Dalam video ni kita akan tengok 7 negara Asia Tenggara yang paling ramai menerima ketibaan pelancong antarabangsa sekarang. Agak negara kita di tangga ke berapa Nombor 7. Okey, sebelumnya ni kan ada nightlife, ada yang makanan, ada yang peranginan, ada yang tiket murah. Kalian tim yang mana cuy? Apakah nightlife? Ya mungkin sebab apa ya guys ya, nightlife setiap daerah, setiap negara itu pasti berbeda dong ya. Dan biasanya nih ada hal yang menarik guys ya. Nomor 7 nih, siapa? Adakah Indonesia masuk di senarai ini cuy? 7. Filipina. Filipina dengan pantai dan pulau tropika terus menarik pelancong, terutamanya mereka yang cari laut, diving, snorkeling atau pulau eksotik. Dari Januari hingga Ogos 2025, Filipina mencatat 3.96 juta pelancong antarabangsa. Tarikan pulau-pulau dengan pantai putih, air jernih. Biaya pelancongan di Filipina relatif lebih rendah, jadi bagus untuk traveller budget atau backpacker. Suasana santai, vibe escape dan chill, sesuai untuk percutian panjang, trip laut dan budaya. Yang kelima, ternyata banyak sekali ya pulau-pulau yang menarik di Filipina guys ya. Dan mata uangnya nih ya, kalau di convert dengan Malaysia pasti lebih rendah guys ya. Sebab Malaysia kan sekarang ini naik banget gitu loh. Tapi ternyata memang pulaunya cantik banget nih. Ada yang seketul-ketul tuh guys. Nah, apa nama dia? Coba bagi komen sedikit guys ya. Nomor 7, 5 Indonesia coy. Jatuh kepada Indonesia dengan bro, puluhan ribu pulau terus menjadi daya tarik pelancong antarabangsa. Dari Januari hingga Ogos 2025, seramai 10.04 juta pelancong antarabangsa datang ke Indonesia. Kebanyakan trafik ke pulau-pulau pelancongan utama seperti Bali. Bagaimanapun, populariti destinasi lain turut meningkat. Tarikan unik di Indonesia, pantai tropika, pulau-pulau, diving dan snorkeling, budaya tradisional dan moden, seni dan sejarah. Pelbagai jenis pelancongan dari bajet dan backpacker hinggalah resort mewah dan pengalaman eksotik. Pulau kecil, budaya kampung, alam semula jadi sesuai untuk pelancong yang mahu jauh dari hidup pikuk bandar. Kalau bosan dengan bandar, Indonesia bagi escape sebenar. Pulau, laut biru, hutan, budaya, semua dalam satu negara luas. Cewek-cewek juga ramai yang imut. Nombor 4, imut, ceweknya imut ya, beda ya, comel sama imut cuy ya, imut guys. Oke, untuk Indonesia ini memang negara kepulauan dan pulaunya itu banyak banget, di setiap daerah itu pasti ada. Dan ya ada yang masih original kayak di Bali, semua itu kan ke originalnya, kelestariannya itu masih terjaga guys ya, di Lombok dan lain sebagainya. Aku aja Lombok belum nyampe cuy, tapi ramai sekali nih pada rakyat Malaysia yang datang nih berbondong-bondong untuk ke Lombok, ke Bali, ke Bandung dan lain sebagainya guys. Jadi cukup menarik nih. Nomor 5 cuy kita cuy. Waduh,
masih kalah 10 juta tadi ya. Terbaik nih. Singapura. Oke lah ya. Singapura 10 masih relevan sebagai destinasi pelancongan utama di ini Asia mahal. walaupun saiznya kecil. Dari Januari hingga Ogos 2025, Singapura mencatat 11.6 juta pelancong antarabangsa. Apa yang membuatkan Singapura menjadi tarikan? Bandar moden, efisien, bersih, kombinasi hiburan, tambah shopping, tambah bisnes, tambah budaya. Sesuai untuk pelancong urban, pelancong kelas mewah dan pertengahan serta mereka yang mahu bandar tambah kemudahan sempurna. Singapura juga jadi transit antarabangsa. Mudah, banyak penerbangan terus ke seluruh dunia. Jadi Singapura jadi hub yang ideal. Kalau nak rasa bandar global, modern, nightlife, shopping, makan mewah, Singapura bagi semua tu. Tapi kos tinggi sikit, jadi sesuai untuk travelers yang tak kisah bajet. Nombor 3. Ini macam tak sesuai je untuk backpacker masuk ke Malaysia, ke Singapura guys ya. Sebab ya kalau kita nampak di sana itu kan serba mahal guys ya. Apalagi di sana itu adalah hub ya. Jadi kalau kalian mau terbang kemanapun itu di Singapura itu pasti ada gitu loh. Jadi hubnya di situ guys, dan ya pusat bisnis juga. Sebab GDP per kapita aja itu tinggi banget di Singapura. Jadi of course ya biaya hidup, lifestyle juga mahal guys. Jadi kalau nak ke sana memang spend uang lebih dikit lah ya guys ya untuk ke sana guys. Waduh. Nomor 3 pula. Jatuh kepada Vietnam. Vietnam makin mendapat tempat dalam peta pelancongan Asia Tenggara. Laporan 2025 menunjukkan lonjakan ketibaan pengunjung asing. Dari Januari hingga Ogos 2025, Vietnam mencatat 13.9 juta pelancong antarabangsa. Tarikan dan kelebihan, kos hidup dan perbelanjaan pelancong yang relatif murah berbanding banyak destinasi ASEAN lain, menarik pelancong bajet dan backpackers. Kemudian alam semula jadi. Pulau, pantai, bukit, bandar lama dan moden, semuanya ada kat Vietnam. Selain itu, budaya dan warisan, sejarah, seni, makanan jalanan menawarkan pengalaman berbeza dari pelancongan tipikal. Vietnam adalah untuk pelancong yang mahu jalan dan rasa, bukan sekadar pantai. Dari lorong sempit all quarter ke puncak bukit, dari makanan jalanan ke landscape luar bandar, semuanya ada. Nombor 2 jatuh kepada Sebelum nomor 2, kita santai dulu, chill dulu ya. Kita bahas tentang Vietnam nih. Siapa yang pernah ke sana cuy? Coba bagi komen sedikit ya. Apakah negaranya kan di sana itu kalau tak salah aku banyak Buddha aja ya. Betul lah. Coba bagi komen sedikit guys ya. Sebab aku pun belum pernah nyampe, tapi pengen banget lah ya keliling di Asia Tenggara ini, di mana destinasi yang best juga ya. Jauh perjalanan, jauh pandangan, jauh ilmu juga guys ya. Oke, nomor 2 Thailand. Aduh, sudah ketebak nih nomor 1 nih. Aduh, Thailand. Oke. Thailand secara tradisionalnya juara pelancongan di ASEAN, tapi Dulu nomor 2025 ada perubahan ketara. Dari Januari hingga Ogos 2025, Thailand mencatat 21.88 juta pelancong antarabangsa. 10 juta gitu. Orang Malaysia merupakan pelancong tertinggi yang datang ke Thailand. Menurut Kementerian Pelancongan dan Sukan Thailand, mencatatkan kemasukan pelancong Malaysia seramai 2.04 juta setakat 8 Jun lalu. Diikuti China dengan 2.02 juta pelancong. India dengan 1.03 juta pelancong, Rusia dengan 981,011 pelancong dan Korea Selatan pula seramai 702,267 pelancong. Kenapa ada penurunan? Sebab persaingan dari negara lain dalam ASEAN yang menawarkan kos pelancongan serupa. Pelancong kini ada banyak pilihan. Faktor eksternal seperti ekonomi global, kadar tukaran dan perubahan selera pelancong. Tapi Thailand tetap ada kelebihan. Budaya kaya, pantai dan pulau terkenal, infrastruktur pelancongan matang, makanan jalanan unik dan pilihan hiburan untuk semua jenis pelancong. Baru-baru ni dilaporkan berlaku peningkatan penculikan terhadap warga asing di Thailand ini yang dan dibawa menyebabkan ke Kemboja. bahaya Dia dikaitkan dengan scam, call center, pusat penipuan, penyeludupan manusia. Media antarabangsa dan agensi pelancongan mula beri amaran ramai pelancong dari China telah batalkan booking ke Thailand pada awal 2025 selepas berita penculikan dan sedikit scam Ini viral tersebar.
Kerajaan Thailand sendiri telah menutup sempadan dengan Cambodia dalam 2025 bagi beberapa kawasan sebab konflik dan isu keselamatan sempadan. Ini bagi elak penyeludupan, lalu lintas haram dan masalah keselamatan. Ini salah satu faktor kerisauan terutama dari setengah pelancong, terutama pelancong asing dari negara besar tentang risiko keselamatan, penipuan atau penyeludupan jika melancong ke Thailand. Jadi, ini serba sedikit penyebab penurunan pelancongan. Nombor 1. Oke guys ya, memang itu pernah ada case nih orang Cina yang ditahan gitu ya, dan kemudian scam guys. Dan ini orang Cina banyak sekali yang membatalkan, meng-cancel ini sebab ya itu tadi, ternyata di situ pusatnya orang-orang kena scammer lari ke Kambodia guys ya, sebab orang Indonesia sendiri aja itu banyak banget tuh terjerat. Ya kayak gini cuy ya, kayak scam-scam yang kemudian sampai di Kamboja nggak bisa keluar gitu kan, ngeri banget cuy. Dan ini ada pergeseran sedikit guys ya dengan Kamboja dan juga Thailand ya, semoga ada titik damai guys ya, sebab ya kemarin aja PM sudah menyatukan nih antara kedua-dua negara ini, aku respect banget. Tapi kemarin kok masih ada lagi nih, jadi siapa yang salah, siapa yang melanggar aturan, sebab itu kan ada tanda tangan perdamaian juga kan disaksikan oleh Donald Trump waktu itu guys ya. Jadi semoga aja semakin membaik guys. Dan ya ternyata Thailand dikalahkan Malaysia untuk saat ini. Dan aku peliknya lagi cuy, orang Malaysia terbanyak loh, 2 poin berapa juta tadi guys yang mengunjungi ke Thailand. Waduh. Ya memang dia sempadannya apa ya, cukup Sungai Golok doang guys ya, ataupun lewat Perlis doang. Itu nggak ada sempadan yang cukup jauh guys, kecuali kalau Malaysia Indonesia kan ada laut nih, kayak Johor ke Batam itu cukup jauh kan ya, apalagi ke Jakarta, ke Bali itu cukup jauh. Tapi kalau Thailand dengan Malaysia itu kan memang daratan lah, boleh diakses naik motor dan lain sebagainya. Sebab kalau ujung minggu aja kadang ada yang main moto nyampe di Thailand kemudian pulang gitu kan banyak guys ya. Jadi riding lah terbaik guys ya. Oke, ini nomor 1 udah bisa ditebak cuy. Jatuh kepada tak lain tak bukan Malaysia. nih. Malaysia mendahului Asia Tenggara dalam ketibaan pelancong 2025. Dari Januari hingga Ogos 2025, Malaysia mencatat 28.24 juta pelancong antarabangsa, tertinggi di. Jap guys, kita pause dulu nih. Ini dari sekian banyak nih dibabat habis nih oleh Malaysia. Gila sih ya, 28 million nih. Thailand 21, Indonesia 10 je. Nak gimana? Aduh gila, disapu bersih di tahun 2025 ini. Keren sih ya. Asia Tenggara menurut si Asia Stats. Pencapaian ini mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai destinasi pelancongan utama dengan tarikan pelbagai, daripada warisan budaya, keindahan alam semula jadi hingga bandar moden seperti Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Kenapa Malaysia boleh naik? Disebabkan polisi visa dan syarat masuk yang mesra pelancong. Malaysia mempunyai bandar moden, tambah pulau tropika, tambah warisan budaya, tambah alam semula jadi. Apa je untuk pelancong yang suka bandar, pantai atau alam ada kat Malaysia. Harga relatif kompetitif berbanding banyak destinasi global membuatkan Malaysia menarik untuk pelancong bajet dan pertengahan. Yang paling ramai datang ke Malaysia adalah Singapura. Singapura kekal sebagai pasaran terbesar bagi sektor pelancongan Malaysia apabila mencatatkan lebih 10.29 juta pelawat sepanjang Januari hingga Jun 2025, meningkat 22.5% berbanding tempoh sama pada 2024. Indonesia berada di tempat kedua jumlah pelawat tertinggi ke Malaysia bagi tempoh sama dengan 2.2 juta pelawat, meningkat 8.2% berbanding tempoh sama sebelumnya. Ia diikuti rapat oleh China yang melonjak 35.6% kepada 2.18 juta pelawat berbanding 1.6 juta bagi tempoh sama pada 2024. Pelancong dari Thailand dan India turut menunjukkan pertumbuhan positif masing-masing dengan 1.24 juta naik 5.4% dan 807,664 pelawat naik 26.6%. Bagaimanapun ketibaan pelawat dari Brunei susut 15.5% kepada 747,851 pada separuh pertama 2025 berbanding 885,420 bagi tempoh sama pada 2024.
Jadi itulah senarai 7 negara paling ramai pelancong di Asia Tenggara. Bagi korang pula, negara mana favourite korang di Asia Tenggara ni? Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Oke, Ras Daniel guys, link ada di deskripsi. Jadi ini adalah sebentar lagi kan tahun baru, sebentar lagi Christmas. Jadi panjang nih liburannya. Jadi kalian tentukan mau yang kemana guys. Di sini ada 7 destinasi negara yang boleh dikatakan nilainya positif gitu guys ya. Ada berbagai activity dan lain sebagainya, dan budget ataupun yang mewah pun ada guys ya. terbaik. Dan aku herannya lagi nih guys ya, ini Singapura kok menyumbang begitu banyak banget guys ya. 2 juta lebih atau berapa tadi guys ya, itu luar biasa. 10 juta lebih kan, betul? Atau berapa tadi, coba kalian bagi sedikit guys ya. Kalau Indonesia tadi nomor 2 cuy ya, untuk pengunjungi Malaysia ini guys ya. Ternyata ini ya, Malaysia masih terpercaya untuk para pelancong ini untuk sudi datang guys ya. Sebab di situ tidak ada case-case yang seperti Thailand punya tadi kan, itu ngeri banget guys ya. Tadi Malaysia tetap aman, damai, nyaman untuk dikunjungi ya guys ya. Walaupun sekarang ini ringgit naik cuy. Tapi orang Indonesia juga masih ramai nih yang datang ke sana guys ya. Jadi liburan ini pasti melonjak banget nih ya untuk pelancongan ini guys ya. Jadi kalau ada pelancongan ini kan secara tidak langsung itu meningkatkan perekonomian tempatan ya. UMKM, peniaga itu semuanya naik lah. Dan ini Malaysia menduduki pertama, gila sih. Thailand itu kan biasanya pertama guys. Ya, sebab di situ ada night life-nya yang berlebihan boleh dikatakan guys ya, dan freestyle, pelangi macam semua itu boleh gitu ya. Tapi ini Malaysia tetap yang terbaik guys ya. Sebab Malaysia walaupun tidak ada semua itu, tapi masih menjadi tujuan utama bagi pelancong-pelancong luar negara. Respect guys ya. Dan untuk perekonomian muslim aja itu Malaysia nomor 1. Terbaik guys ya. Indonesia nggak apa-apa lah, boleh ditingkatkan lagi untuk keyakinan para pelancong ini. Dan ya pungli semuanya itu dihapus biar nggak ada yang risau jika berkunjung ke Indonesia guys ya. Jadi menurut kalian seperti apa cuy? Tinggalkan komenan terbaik anda ya. Mungkin sekian dulu untuk perkongsian kali ini. Jumpa di video hadapan guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace, love and respect from Indonesia. Bye bye.